Okey, masukkan kerek dalam blender. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hari ini kita buat jus kerek kurma ya, tanpa gula. Indafa yang nak buat ya. Guna blender Kalian Monas. Tuah dia akak pinggan. Bismillahirrahmanirrahim. Jom mula. Akak pinggan. Akak pinggan. Gitu. Cepat. Okey, angkat kurma, masukkan kurma. Angkat pinggan, masukkan. Gitu. Sudu, nanti ada sudu. Okey, ambil susu, masukkan susu. Okay, masukkan separuh susu ya. Habiskan. Susu. Okey, masukkan. Okey, kita kena ketatkan ni. Baru dia bergerak. Okey. Kan. Biasa ya. Slow-slow dulu. Lihat sekejap. Okay, pasang balik sikit. Lihat kejap. Dia ada yang atas ni. Okay, tekan lagi. Okay, Dafa masukkan ais. Okay, masukkan semua terus. Okay, kita blend lagi. Pastikan tutup betul ya. Okey, masukkan berat tu. Boleh? Boleh ke Dafa berat? Masukkan dalam jar. Okey, masukkan air terkacau. Kacau. Cukup untuk satu family minum ya. Okey, rasa Dafa? Sedapnya. Cuba rasa. Sedap tak? Bismillahirrahmanirrahim dulu. Sedap? Baca bismillah dulu. Sedap? Sedap tak? Sedap. Rasa apa? Carrot dengan kurma kan? Nak. Tuhan. Ha, bagi adik-adik nak. Suat adik. Bismillahirrahmanirrahim. Suat.